Salam sejahtera dan selamat kembali ke dalam video tutorial saya. Hari ini saya akan berkongsi dengan cikgu bagaimana untuk menyelesaikan masalah grade views di dalam Google Meet cikgu. Jadi mungkin sebelum ni cikgu telah install grade view untuk membantu cikgu melihat murid di dalam tertingkap Google Meet cikgu. Tapi kenapa selepas tu cikgu rasa macam tak nampak lagi grade view di dalam Google Meet? Seperti sekarang yang cikgu lihat, saya ada 5 participant murid di sini. Tapi saya tak boleh nak lihat muka murid ataupun ikon murid dalam kotak di sini. Sebenarnya kebelakangan ini, grade view telah release versi yang baru. Jadi bila saya tekan ikon ini, saya dapat tahu please install Chris Gamble official release by clicking here. Jadi kalau cikgu punya extension di atas ini masih merupakan 4 kotak, cikgu perlu removekannya dan installkan grade view yang terbaru di mana lamban dia terdapat 9 kotak kecil. Jadi bagaimana cikgu nak removekan grade view versi lama? Cikgu tekan pada 3 titik di sini dan cikgu tekankan setting. Cikgu datang ke sebelah kanan cikgu dan klik pada extension. Dan sini menunjukkan semua extension yang telah cikgu install. Jadi kita nampak Google Meet Grade View di sini masih lagi 4 kotak. Jadi cikgu perlu tekan pada remove dan cikgu removekannya. Okey, selepas cikgu dah remove, cikgu datang ke Google Web Store dan cikgu cari Google Meet Grade View daripada Chris Gamble yang baru di-release pada bulan Jun ini. Jadi, cikgu tekan pada Add to Chrome ya. Okey, cikgu tekan pada Add Extension. Dan kita dah nampak 9 kotak untuk Grade View versi baru dah ada di Chrome kita. Setelah cikgu dah install Grade View versi baru, cikgu kena restart semula dan cikgu boleh start balik Google Meet cikgu ya. Dan cikgu masuk balik ke dalam Google Meet dan cikgu akan dapat Grade View yang versi baru telah berfungsi. Okey, cikgu boleh klik pada enable Grade View by default. Include yourself in the grade view. Jadi cikgu akan nampak di sini masalah saya telah selesai dan kini saya boleh nampak murid saya. Okey, jadi itu saja perkongsian saya pada hari ini dan kita jumpa lagi.